So anda dapat tengok perubahan-perubahan atau transformasi mereka yang dah alami program TR90 atau Transform in 90 Days program. Ini adalah 90 Days Transformation before after. Kita tengok daripada saiz yang besar kepada saiz badan yang lebih kecil, kehilangan 10 kg, hilang pinggang dia 17 cm, dan ada juga mereka yang hilang lemak visceral 4 layer. Macam berada ni, lemak visceral dia hilang 4 layer, berat badan dia turun 9.3 kg. Kemudian kita ada juga this sister yang mana dia hilang pure fat sebanyak 5.8 kg. Ini bukan weight loss tapi fat loss 5.8 kg. Dan because of losing fat, kita dapat tengok perubahan kesihatan. Dia punya gastrik dah tak ada, back pain dah tak ada, asthma problem dah settle, kemudian dia punya blood pressure dah become normalized. Okay, and then brother ni misalnya hilang sebanyak 7 kilo lemak badan. Okay, fat loss sebanyak 7 kilo. Okay, and then so kita dengar cerita-cerita tadi, testimoni tadi, kita banyak fokus kepada transformation fat loss, bukan sahaja weight loss mata-mata. That's why kita punya mindset, kita harus tukar bahawa transformation sebenar bukan pada berat badan. So ada orang akan cakap saya nak hilang 10-20 kg. Jangan fokus kepada berat badan semata-mata. Tapi mindset baru yang sepatutnya kita ada adalah pada lemak badan, kita punya body fat, dan juga pada bentuk badan. Because this is what people can see. Orang nampak bentuk badan kita kan. That's why kita nak transform bentuk badan, dan juga kita nak hilangkan lemak dalam badan kita. This is the two components yang kita patut tekankan. So dalam gambar ni kalau anda tengok, berat badan sama. Macam perempuan ni 53 kg, before after 53, lelaki ni pun 70 kg. Tapi notice tak the different? Different adalah pada bentuk badan, dan ini adalah sebab dia dah kehilangan lemak. Bila dia, when you lose fat, you akan nampak body shape yang lebih baik. So biasa orang akan gunakan BMI sebagai indikator. Kenapa kenapa BMI ni bukan indikator yang tepat? Sebab BMI ni sebenarnya hanya tengok kepada dua nombor, iaitu berat badan dan juga tinggi badan. Tinggi tu kita tak boleh tukar lah. Berat badan ni adalah something yang subjektif. Sebab ada orang yang berat tinggi sebab dia tu sangat banyak otot. For example, bodybuilder. So kalau kita guna BMI, kita akan dapatlah kategori obese. Tapi sebenarnya realitinya they are not obese. Dia just ada lemak, muscle atau otot yang tinggi. That's why instead of using BMI, kita kena guna other indicator. Contohnya yang lebih tepat adalah body fat percentage. Kita boleh tengok berapa persen body fat yang ada dalam badan. Untuk wanita dan lelaki berbeza, dan mengikut umur, kategori umur pun berbeza. So bila anda ada high body fat, itu juga bermaksud anda ada higher risk of penyakit-penyakit seperti jantung, kenciman darah tinggi semua. Dan kita juga tengok kepada visceral fat. Visceral fat ni adalah lemak yang berada di keliling organ-organ utama yang menyebabkan pelbagai jenis penyakit. So kita ada dua jenis fat. Ada satu yang dipanggil sebagai subcutaneous fat. So anda tengok subcutaneous fat ni, dia berada dalam gambar rajah ni, dia berada di bawah kulit kita. Betul-betul bawah kulit. So when you touch your skin, anda boleh rasa itu adalah lemak subcutaneous. Manakala lemak visceral ni, dia berada dekat dalam sana. You cannot see, you cannot feel it. Tapi it's there, dan dia menyebabkan pelbagai gangguan kepada kesihatan organ, kesihatan tubuh badan kita, termasuklah penyakit kronik, kencing manis, darah tinggi, jantung, kanser, dan macam-macam lagi. So our priority adalah sepatutnya nak fokus kepada nak hilangkan lemak-lemak bahaya ni tadi, instead of nak hilangkan berat badan semata-mata. Okay, so ini contoh gambar rajah rupa lemak visceral. Dia macam ni, sangat tepu, dan dia memang mengganggu banyak fungsi organ kita, termasuk juga dia menyebabkan gangguan pada blood vessel, yang ni yang menyebabkan block arteri dan sebagainya. Okay, so body fat yang tinggi akan menyebabkan pelbagai jenis penyakit.
termasuklah yang common, yang 3 serangkai, kolesterol, darah tinggi, kencing manis kan. Tetapi ada banyak lagi penyakit yang berkait dengan lemak tinggi, termasuk kanser, asma, menstruation imbalance, orang yang period yang tak stabil, gallstone, batu karang, psikologi stres, mudah depresi dan sebagainya, dan kesukaran tidur atau sleep apnea. Ini semua berpunca daripada lemak badan yang tinggi. So, kalau kita turunkan lemak badan kita kepada tahap yang sihat, kita dapat cover banyak jenis penyakit atau isu kesihatan. Okey. So, apa punca yang menyebabkan kita mengalami obesity? Right? Ada beberapa. Yang utama bagi saya adalah point number 1, iaitu metabolic rate yang menurun. So when you punya metabolic rate sudah mula menurun, faktor aging, penuaan, that's why makin payah kita nak kurus, makin senang kita nak become out of shape. That's why bila you makin tua, makin gemuk, mudah gemuk badan. Kemudian walaupun kita kurang makan ke, walaupun kita makan sikit ke, still naik juga. Ini adalah punca dia datang daripada aging metabolism. Yang selebihnya lebih kepada pemakanan, misalnya orang tu overeat, orang yang stress eater, and then orang yang mengalami, for example, cycle kehidupan macam contoh dah beranak, dah give birth, biasanya akan mengalami obesity, gangguan atau perubahan hormon kan. And then of course habit-habit yang tak sihat, contohnya macam suka sangat nak diet kejap-kejap diet, kejap-kejap macam skip makan, tak ada habit yang betul. Dan juga mungkin ada sekumpulan orang yang menggunakan cara yang salah dalam weight loss. Dia guna crash diet misalnya, metabolism dia kacau, akhirnya dia rebound, dan bila rebound tu susah dah nak turun berat badan. So banyaklah faktor dia. So selain daripada itu juga, kita bukan sahaja bercakap tentang masalah berat atau lemak, kita juga tengok pada changes in body shape. Bila kita makin tua, kan kita punya spare tire, kalau orang lelaki spare tire makin banyak. Untuk wanita dia banyak selulite makin banyak. Jadi gelebih sana gelebih sini kan. Jadi macam mana, soalannya macam mana cara kita nak dapatkan balik shape kita yang waktu kita muda-muda dulu. Inilah teknologi yang kita nak cuba bawakan kepada anda, nak selesaikan masalah-masalah ini, sebab dia bukan sahaja efek kita punya kesihatan, tetapi kita nak lebih kepada efek kita punya confidence. Sebab bila you dapat shape yang lebih baik, you dapat pakai slim fit misalnya, you akan appear more confident. Okay, so we have a slimming technology yang mana teknologi ini adalah teknologi perintis ya. There is no other technology in the market yang buat benda yang sama macam kita buat. Yang mana kita ada gabungan satu sistem yang ada 3 aspek, iaitu pemakanan yang simple, yang mudah diikuti. Kemudian kita ada senaman, of course, sebagai salah satu komponen gaya hidup sihat. Dan yang ketiga adalah innovative product. Okay, so produk ini memang fokus yang memberikan kelainan kepada TR90 berbanding dengan cara-cara yang lain lah. Okey, kenapa lain? Pos pertama sebab kita adalah teknologi yang bekerja di level genetik. Satu-satunya program pengurusan berat badan yang bekerja di level genetik. So macam mana kita menggunakan teknologi yang kita panggil sebagai gene chip technology. So gene chip technology ini adalah teknologi yang sangat canggih yang boleh mengukur kadar ekspresi gen dalam badan kita. So apa yang dibuat dalam slimming teknologi kita ni, kajian telah dibuat untuk mencari genetik atau kumpulan gen yang mengawal proses fat burning dan juga fat storing. Jadi bila kita dah identify the group of genes dan kita dah tahu ekspresi gen-gen ini yang menggalakkan sama ada fat burning atau fat storing, maka kita fokus dan kita influence gen-gen ini untuk membantu kita mencapai healthy body weight. Okay, ini a bit technical, tapi ini adalah mekanisme yang kita gunakan. So gene chip technology untuk identify
gene yang berkait dengan fat burn dan juga fat storage. So kita punya program TR90 sudah pun menjadi number 1 di Malaysia, bukan setahun, bukan 2 tahun, tetapi selama lebih daripada 5 tahun berturut-turut. Diikuti Singapura selama lebih daripada 4 tahun berturut-turut, dan recently kita dapat tahu daripada Korea. So ini adalah satu testimony of achievements bahawa program ini diterima dan digunakan oleh sangat ramai orang di negara kita. Dan bukan sahaja pencapaian dari sudut ranking as number 1, kita juga diterbitkan di Discovery Channel. The scientific achievement yang excellent ini disebabkan oleh penemuan yang dibuat oleh saintis terhadap genetic, orang kata genetic source of obesity ini, maka kita masuk dalam Discovery Channel. Bagi saya simple saja mindset saya. Kalau teknologi ini masuk dalam channel-channel macam TV1, TV2, TV3, with due respect, some of it adalah ruang untuk advertisement dan sebagainya. Kita mungkin boleh question the validity why they are inside those channel. Tapi dalam Discovery Channel punya konteks, they are independent scientific channel, dan kita tak boleh simply masuk ke sini unless it is a highly scientific and breakthrough science yang merupakan penemuan baru. And then sedikit explanation tentang mekanisme yang kita gunakan. Apakah kumpulan genes yang kita target dalam program TR90? So ada 3 kumpulan genes yang kita istilahkan sebagai youth gene cluster. So youth gene cluster ni ada dipecahkan kepada 3 bahagian. Pertama adalah youth gene cluster yang berkait dengan fat metabolism atau metabolisme lemak. Yang ini kita punya fokus adalah untuk kita supaya fat metabolism kita lebih sihat, lebih aktif. Kemudian kita juga target kepada cluster gene yang mengawal lean muscle kita, iaitu otot bebas lemak kita. Yang ini untuk dapatkan the shape that we need. Dan yang terakhir adalah untuk kita dapatkan healthy appetite regulation melalui youth gene cluster yang mengawal selera makan, yang mengawal kita punya willpower dan sebagainya. So poinnya adalah kumpulan-kumpulan genes ini adalah yang bertanggungjawab dalam menyebabkan kita mengalami obesity, dan juga the same group of genes kalau dipengaruhi dan diekspres dengan cara yang betul, dia dapat memberikan kita fit and lean body. Okey, ada 5 aspek atau 5 ciri utama dalam TR90 yang sangat-sangat menarik. Yang pertama adalah kita tak perlu lapar, tak perlu nak diet, tak perlu nak skip meal, tak perlu nak elakkan makan tu makan ni. Kita boleh makan dalam program ini, jangan risau. Tak perlu puasa apa semua, tak perlu. Kita still eat 3 times main meal, pagi, tengah hari, malam. Okay? Cuma kita ada cara dia. We have the right methods. Macam mana nak makan dengan cara betul. Yang kedua, tak perlu nak kita bersenam teruk-teruk, nak pergi buat running 10 km, buat marathon, nak masuk gym lah apa semua. Tak perlu. Minimum requirement dalam TR90, as long as you keluar, jalan kaki, aktif, bergerak sana sini, that is sufficient untuk you dapat result. Yang ketiga, guarantee no side effect. Ini saya paling suka sebab it is normal kalau kita dengar produk pengurusan berat badan, produk slim dekat luar sana, biasanya kita dengar macam-macam berita negatif, side effect, rosak buah pinggang, rosak hati dan sebagainya kan. Because kita tak tahu apa bahan yang dimasukkan dalam, and they are not tested. So for our case, right, nanti saya akan cerita why later dalam slide seterusnya. Kenapa kita boleh jamin tak ada side effect dalam program ini. Yang keempat, healthier after fat loss. So bila kita hilang lemak, especially lemak visceral, kita punya kesihatan automatik akan meningkat. And then last kali, tak ada yo-yo atau tak ada rebound in weight. Kita tak naklah turun berat 10 kg, naik balik 11 kg. Yang kebiasaannya berlaku dalam traditional weight loss method. Yang ni dia akan bagi sustainable, tahan lama result
penurunan berat badan ini. So let's go and have a look at tiga-tiga komponen ini. Pertama, let's start with the product. Okay, so the product, okay, ada 5 jenis produk. Yang pertama adalah Jumpstart, CTP, Cplex, Trimshake and LifePak. Let's go one by one. So Jumpstart guys, as the istilah tu biasanya kita dengar, adalah untuk bagi kita punya badan ready and better prepare untuk go through the program. So bila anda take Jumpstart for the first 15 days only, 15 hari pertama, anda akan dapat metabolism yang lebih sihat, masa punya metabolism juga lebih sihat, dan selera makan anda juga akan lebih terkawal. So ini adalah bahan-bahan yang digunakan dalam Jumpstart all natural ingredients. Kemudian yang produk yang kedua adalah Cplex atau TR90 Complex, yang mana fokusnya adalah pada lean muscle, otot bebas lemak. Remember, kita tak nak diet, kita tak nak turun berat sebab kita kehilangan muscle, kita tak nak. So this product will help preserve our lean muscle tissue supaya kita tak mengalami muscle loss. So ini adalah antara resepi yang ada dalam Cplex, sama seperti saya cakap, all natural products. And then kita ada Age-Lock Control. Yang ni adalah fokusnya adalah pada komponen selera makan dan juga komponen mood kita untuk memberikan kita lebih semangat. So bila kita makan control, kita akan dapat kawal selera makan kita dengan lebih sihat. Kita akan ada less cravings, kita tak akan rasa lapar cepat, kita tak akan rasa macam tak puas. So we feel that kita akan rasa puas bila kita makan. Dan yang paling penting, dia juga akan memberi kita kekuatan atau tekad yang lebih, motivation yang lebih tinggi untuk kita berjaya dalam program ini. And then kita ada Trimshake, which is the replacement shake untuk kita ganti sajian makanan kita at least once a day. Sehari sekali saja kita recommend go for dinner ataupun lunch. Sebaiknya dinner. So yang ni adalah milk based, rasanya sangat sedap, hence dia dapat anugerah Gold Award daripada Mon Selection. Mon Selection guys adalah satu anugerah yang berkait dengan taste atau rasa. So bila dapat Gold Award ni maknanya memang rasa dia superb, rasa sangat delicious. Boleh pilih flavor chocolate, vanilla atau mocha. And last but never least, LifePak. As the name suggests, dia memberikan kita comprehensive nutrients atau nutrisi lengkap untuk tubuh badan kita, termasuk ke semua range vitamin, mineral, antioksidan. Kenapa antioksidan? Sebab bila kita punya badan ni burn fat, kita akan ada exposure kepada tekanan oksidatif. So kita perlukan antioksidan juga. Dan bila kita makan LifePak, dia menyokong journey kita supaya kita dapat achieve weight loss yang sihat. So ini adalah produk-produk yang ada. So 5 products for 90 days except for Jumpstart 2 minggu pertama. Alright, now in terms of apa beza utama, simple saja. Kalau guna kaedah tradisional, apa kaedah tradisional? Contohnya intermittent fasting, keto diet, crash diet, apple diet, all this kind of method yang digunakan, biasanya guys, dia akan turun berat, yes, but you akan lose your fat, you lose your muscle at the same time, menyebabkan metabolism kita akan menurun. Bila turun metabolism, that's why ramai orang naik balik berat badan. Tetapi for Age-Lock technology, kita hanya fokus kepada penurunan berat based on pure fat loss sahaja. Turun lemak semata-mata 100%, kita preserve the muscle. So once the muscle is preserved, kita dapat maintain atau tingkatkan lagi kita punya metabolism. Hence dapat protect daripada masalah rebounds atau yo-yo effect. So adakah selamat digunakan? Yang ni yang saya dah cakap tadi. Dari sudut garanti tiada side effect, sebab pertamanya company menggunakan satu piawaian atau standard yang dikenali sebagai 6S Quality Assurance, iaitu satu proses manufacturing yang sangat ketat, very strict manufacturing standard yang sama quality or even more stricter than pharmaceutical standard. Okay, jadi kita guna sampai 6S daripada step 1, macam mana nak select the ingredient, until macam mana you substantiate, macam mana you buat clinical test to make sure that it is effective.
Okay, so because of 6S quality ni kita telah tersenarai dalam buku rujukan perubatan known as the Medical Bible di US, iaitu Physician Desk Reference. So PDR ni basically satu-satunya program pengurusan berat badan yang masuk dalam PDR adalah TR90. So benda ni menjamin bahawa this program is safe and effective. If not, dia tak akan ada di dalam buku ni. So that is one thing about kelebihan yang tidak ada pada program-program atau produk-produk lain di luar sana. Okay. So and then a little bit saya nak share sikit pasal macam mana plan pemakanan dalam TR90. So what do you eat or how do you eat in TR90? So kita gunakan konsep 3-3-3-3. 3 times a day kita kena makan 4 komponen, iaitu protein yang bersumberkan daging dan bukan daging, dia panggil non-meat and meat protein. Yang ni dia punya portion dia as suggested sebesar penumbuk, dan kita ada juga storing food iaitu karbohidrat, yang ini biasanya saiz kecil saja, and last but never least paling besar adalah sayuran dan buah-buahan, of course fiber lah. Yang ni akan bukan sahaja beri kita fiber tapi as a source of antioxidant untuk protect sel kita. Jadi kita ada comprehensive nutrient dalam pemakanan, hanya consume makanan-makanan berdasarkan portion control yang kita ajar. So kita ada juga konsep traffic light yang mana kita akan ajar cara penyediaan yang lebih sihat, yang lebih rendah kalori, so that kita boleh capai healthier weight loss. So saya rasa itu sahaja untuk sesi saya pada hari ini. Saya urge supaya semua orang-orang yang rakan-rakan yang mendengar, sahabat-sahabat semua, untuk terus ambil tindakan untuk take control of your health, sebab kita tak nak berada dalam kategori obesity sebab dia menyebabkan banyak penyakit-penyakit kronik yang menyebabkan kualiti hidup kita terjejas. Alright. So sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.